Assalamualaikum. Hai semua. Hari ini kembali lagi kita setelah 2 minggu tak jumpa. Okey, minggu lepaskan cuti. Okay, hari ini kita akan belajar tajuk yang sama, iaitu masih lagi dalam tajuk operasi tolak dalam lingkungan 100. Okay. Standard pembelajaran 3.2.2 menolak satu digit daripada dua digit dengan mengumpul semula. Okay, sebelum itu, kat sini, cuba tengok. Kat sini kita ada gambar beberapa ekor tikus mondok. Okay, tikus mondok ni disuka makan tanaman. Jadi, dia boleh merosakkan tanaman petani. Jadi, pada satu hari, petani mengadu bahawa tanaman dia rosak. Jadi, beberapa orang kampung bekerjasama dengan petani itu untuk menangkap tikus mondok ini. Dan akhirnya mereka berjaya menangkap 4 ekor tikus mondok tu. Okay, jadi 4 ekor tikus mondok ni berjaya ditangkap. Jadi kita nak tahu berapakah jumlah tikus mondok ni yang masih lagi bebas kat luar. Sebelum tu, kita tulis dalam bentuk ayat matematik dulu. Kita kena tahu berapakah jumlah kesemua ni. Jadi kita kira sama-sama. 1, 2, 3, 4, 8, 12, 16, 20. Jadi kita ada 20 ekor tikus mondok. Okay. Dan yang berjaya ditangkap ialah 4 ekor ni. Jadi kita tolak dengan 4 sama dengan berapa. Lepas kita tulis dalam bentuk ayat matematik, kita tulis balik dalam bentuk yang kita biasa guna, iaitu bentuk ayat lazim. Jadi 20 tolak 4. Okay. Jadi kosong tolak 4. Tak boleh kena kosong, nilai dia lagi kecil daripada nilai 4. Jadi, kita minjam dengan orang yang berada di sebelah kosong. Itu 2. 2 akan jadi 1. Dan dipindahkan 1 tu ke sebelah kosong ni. Jadi, 10. Jadi, 10 tolak 4 sama dengan berapa? Jadi, kita keluarkan dari petang kayu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, kita ada 10 batang kayu. Kita tolakkan dengan 4 ni. Jadi, 1, 2, 3, 4. Berapakah batang kayu yang tinggal? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita ada 6 batang kayu yang tinggal. Jadi, nombor 6 ni kita tuliskan di bawah nombor 4 ni. Kerana 10 tolak 4, jawapan dia 6. Lepas tu baki yang satu ni kita turunkan sahaja ke bawah. Okey, jadi jawapannya 16. 16. Bukan tu sahaja untuk cari jawapan. Dia juga boleh kira secara mengundur. Jadi 20 tolak 4. Jadi 20 ni, 20 kita undur ke belakang 4 kali. 1, 2, 3, 4. Kita undur ke belakang secara 4 kali. Jadi jawapannya ialah yang paling belakang ni, yang keempat. Iaitu 16. Jawapannya ialah 16. Betul ke jawapan dia 16? Ragu-ragu lagi kan? Kalau kita masih lagi, kalau murid-murid semua masih lagi rasa ragu-ragu, kita boleh kira menggunakan kalkulator ni. Jadi kita masukkan. Soalan dia ialah 20 tolak dengan 4 sama dengan
juga 16. Jadi betul lah apa yang kita kira tadi, iaitu 20 tolak 4 sama dengan 16. Okay. Sekarang kita masuk kepada soalan yang pertama. Kirakan 52 tolak 6. Okey, mula-mula kita isi dulu dalam kotak bentuk ayat matematik ni. Okey. 52 tolak dengan 6. Berapakah jawapannya? Lepas itu kita tulis pula dalam bentuk lazim. 52 tolak 6 sama dengan dua garis panjang yang besar ni. Di barulah kita boleh kira 2 tolak 6. Boleh ke? Tak boleh. Jadi kita kena pinjam dengan nombor yang di sebelah, iaitu 5. 5 kita potongkan, dia akan jadi 4. Dan 1 tu dipindahkan ke sebelah 2 ni. Jadi 12. Lepas tu kita tolaklah 12 tolak 6. Sama juga dengan tadi, kita akan gunakan kayu. Iaitu 12 batang kayu. 3, 4, 5, 6. Iaitu 8, 9, 10, 10, 11, 12. Okey, ada 12 batang kayu. Kita potong 6. Sebab kita tolak 6 kan? Kita potong 6. 1, 2, 4, 5, 6. Akhirnya tinggal ini. Berapa kan ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Akhirnya ada 6. Jadi 6 ni kita tuliskan di bawah yang ini. 6. Kemudian nombor 4 ni kita turunkan sahaja ke bawah. Iaitu 4. Jadi jawapannya ialah 4, 2, 6. Betul ke jawapan dia 46? Kalau kita masih lagi rasa was-was, kita boleh kira di sini. Kita boleh kira di sini. Jadi 52 tolak dengan 6 sama dengan 46. Jadi betul lah kita kira tadi. 46. Kita isikan nombor 46 ni ke kotak bentuk ayat matematik ni. 46. Dan sekarang kita masuk kepada soalan yang ke, iaitu kirakan 73 tolak 6. Okey. Yang biasa kita masukkan dulu ke dalam kotak bentuk ayat matematik kita. 73 tolak 6. Okey, selepas itu kita tukar pula kepada bentuk lazim. 73 tolak 6 sama dengan berapa? Kita kira sama-sama. 73 tolak 6. Okey, kita kirakan dengan nombor yang belah-belahkan dulu. 3 tolak 6. Tak boleh kerana nombor 3 ni lagi kecil daripada nombor 6. Jadi kita kena pinjam dengan kawan dekat sebelah. Jadi 7 ni akan tinggal 6 sebab dia bagi pinjam dekat 3. Okey. Jadi kita letak 1 ni kat sebelah 3. 13 tolak 6. Untuk tahu jawapan dia, macam biasa kita gunakan kayu. Kita lukis kayu 13 batang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13. 13 tolak 6. Jadi kita potong 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakinya kita bulatkan. Ini baki. Okey, berapakah baki tinggal ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakinya ialah 7. Jadi nombor 7 ni kita letakkan di bawah ini. Iaitu selari dengan nombor 6. Kemudian nombor 6 yang ke atas ni, kita turunkan sahaja ke bawah. 6.
Jadi 73.6 sama dengan 67. Untuk pastikan jawapan kita betul atau tidak, kita boleh kira menggunakan kalkulator. Jadi 73.6 sama dengan 67. Jawapan kita betul, iaitu 67. Okey. Seterusnya kita pergi pula ke soalan terakhir. Lepas. Okey, ini soalan yang terakhir, iaitu kirakan 44.8. Kita masukkan dulu ke dalam kotak untuk ayat matematik kita. 44.8. Kemudian kita tulis dulu dalam bentuk ayat bentuk lazim ni. 44.8 sama dengan kita selit lah pula. Kita selit. Okay. Ini betul-betul garis panjang. 44.8 sama dengan berapa? Jadi 4.8 tidak boleh kerana nilai 4 ni lagi kecil daripada nilai 8. Jadi 4 kena pinjam dengan kawan je yang di sebelah ini, iaitu juga nombor 4. Jadi nombor 4 kat sebelah ni akan jadi 3. Manakala nilai 4 ni kat belakang ni akan jadi 14. Okey. Jadi 14.8. Untuk tahu jawapan tu kita kira menggunakan kayu. Jadi kita lukis kayu dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14.8. Jadi kita potong 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi bahagiannya kita bulatkan dulu. Lepas tu baru kita boleh kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bahagiannya ialah 6. Jadi 14.8 yang kita potong ni kat panjat 6. Jadi kita tulis kat sini 6. Dan biasa 3 ni kita turunkan sahaja ke bawah. Iaitu kat sini. Jadi 44.8 sama dengan 36. Kita check dari jawapan kita, guna kalkulator betul ke tak? Okay. 44.8 sama dengan 36. Jadi jawapan kita betul. 36. Jadi jawapan kita tadi betul. Baiklah, sekarang kita dah masuk ke bahagian latihan pengukuhan. Okey, untuk latihan pertama, kita main game je. Kita jawab soalan tapi dalam bentuk game. Jom, kita tengok sama-sama. Okey, ni soalan dia. Subtract the numbers. Okey, subtract the numbers. Tolak nombor itu. Jadi, kat sini soalan dia 61.7. Jadi cikgu galakkan murid-murid sediakan pensel dan kertas untuk kira. 61.7. Okey. 1.7 tak boleh, jadi kita dengan kawan sebelah. Kita kena kira. Akhirnya jadi 11. Jadi 11.3 sama dengan 8. Lepas tolak 3, 8. Lepas kita turunkan sahaja 5 ni ke bawah. Okey, 58. Ada tak jawapan 58 kat sini? Okey, ada. Jadi, kita tekan je jawapan yang betul. Subtract the numbers. Cikgu betul, dia dapat koin.
Itu sahaja. Yang ini kamu semua boleh cuba sendiri. Okay. Ini boleh cuba sendiri ya nanti. Dan cikgu akan bagi link. Untuk latihan kedua, macam biasa kita akan gunakan aplikasi Workball. Jadi sama itu, kira jawapan ni. Kemudian isikan di tempat kosong. Lepas itu, tekan butang finish. Jadi itu sahaja latihan untuk hari ini. Okay, kita dah sampai di akhir kelas pembelajaran kita. Jadi terima kasih kepada semua murid yang telah sertai kelas hari ini. Cikgu harap kamu semua faham apa yang cikgu cuba sampaikan. Kalau tak faham nanti boleh WhatsApp cikgu, tanya cikgu pasal tak tahu nak macam mana nak tekan game tu ke. Dia tanya cikgu, nanti cikgu cuba jawab. So, itu sajalah untuk kelas hari ini. Kita jumpa lagi pada kelas yang akan datang. Terima kasih semua. Terima kasih dan selamat tinggal semua.